Sila, Pak Kusna. Terima kasih Tan Sri Pengerusi. Saya ingin menyentuh B10 Kementerian Keuangan 02400 bersekali dengan 03300, iaitu pengurusan belanjawan dan juga kawalan pemantauan terhadap belanjawan itu sendiri. Saya seperti yang telah disebut oleh kawan-kawan tadi ingin juga mempersoalkan apakah di manakah peranan, apakah kaedah yang digunakan oleh Kementerian Kewangan, kerana kementerian yang bertanggungjawab untuk menyediakan belanjawan terhadap kementerian-kementerian yang lain untuk memastikan bahawa perbelanjaan itu dibuat secara mengikut kaedah yang betul dan tidak mengalami apa-apa ketirisan dan kebocoran, ataupun paling tidak mengambil pengajaran daripada apa yang telah pun ditemui oleh laporan Ketua Audit, untuk memastikan bahawa perkara-perkara yang disebut oleh laporan Ketua Audit sebelum itu dapat dipastikan supaya benda itu tidak berulang. Tetapi saya lihat bahawa macam ada pengulangan kepada perkara tersebut walaupun berlaku di kementerian-kementerian yang lain. Contoh saya katakan bahawa umpamanya kalau dulu pernah saya lihat, saya tak ingat laporan Ketua Audit tahun berapa, tapi Kementerian Dalam Negeri membeli beberapa buah kapal terbang untuk kegunaan polis, tapi akhirnya tidak boleh digunakan kerana tidak memenuhi standard yang ditetapkan oleh Jabatan Penerbangan Awam. Jadi akhirnya mengalami kerugian pada waktu itu, dan saya tidak tahu apa jadi dengan kapal terbang tersebut. Tetapi sekarang ni pula dalam laporan audit baru-baru ini ditemui bagaimana di bawah Kementerian Belia dan Sukan, di bawah Majlis Sukan Negara, didapati bahawa 23 ekor kuda yang berjumlah 5.66 juta dibeli, dan akhirnya 18 ekor daripada 23 ekor tu yang berjumlah bahawa ringgit Malaysia 3.94 juta tidak layak bertani, maknanya tak boleh tak digunakan. Bermakna bahawa dia pergi beli tu dia tak tengok betul-betul. Ha, nak sembelih pun tak boleh. Boleh korban tak? Tak boleh. Ha? Jadi saya menyebut perkara ini bahawa menunjukkan bahawa benda tu berulang, maknanya ketelitian dalam persoalan nak membeli dan sebagainya tak ikut syarat-syarat dan piawaian yang ditentukan oleh jabatan standard dan sebagainya. Jadi sebab itu saya nak tanya juga bahawa adakah Kementerian Kewangan pernah tanya ni kuda ni duduk di mana? Dia buat apa lah ni? Ha, itu nak kena disebut. Begitu juga dengan dulu telah pun disebut di bawah Kementerian Belia juga bahawa harga yang melebihi daripada harga pasaran umpamanya untuk institut latihan belia dan sebagainya. Sekarang berulang pula dalam kes MARA umpamanya. Walaupun disebut oleh rakan saya Rembau tadi bahawa ada jawapan daripada MARA berkaitan dengan peserta. Okeylah, tak apalah, saya mungkin boleh terima peserta. Bila dah tak mari berapa orang, dia boleh ambil lah tangkap muat siapa. Tapi harga barangan yang dibeli untuk latihan ataupun kursus kepada peserta-peserta itu mengikut laporan audit yang mengatakan bahawa harga pasaran lebih rendah daripada harga peralatan yang diperolehi oleh MARA antara 71.9% hingga 400%. Saya katakan bahawa yang ni bukan dia beli secara mengejut, tetapi dia sudah beli daripada awal. Jadi adakah kita nak katakan bahawa ini merupakan jawapan yang boleh diberikan oleh MARA mengatakan bahawa ada masalah tertentu maka kita terpaksa beli dengan harga yang mahal daripada harga pasaran, sedangkan dia ada masa untuk pergi cek. Kita duk ajak orang, masyarakat dan rakyat dalam perbelanja suasana inflasi yang agak membebankan kita pada hari ini, supaya kita pilih mana yang murah. Pilih mana yang murah. Tetapi hari ini agensi kerajaan, kementerian sendiri pilih benda yang lebih mahal daripada harga pasaran. Jadi sebab itu saya minta penjelasan daripada pihak kerajaan, khususnya daripada pihak Kementerian Kewangan, apa kaedah untuk yang telah dilakukan oleh Kementerian Kewangan untuk memastikan bahawa teguran-teguran yang dibuat oleh audit ini dapat dipatuhi oleh kementerian-kementerian lain yang mana belanjawan mereka disediakan oleh Kementerian Kewangan. Tersentuh berkaitan dengan B10060000, iaitu perkhidmatan custom. Baik. Baru ni timbul isu Tan Sri, cukai perkhidmatan untuk kad telefon prepaid. Kecoh bila belanjawan sebelum ini telah pun diumumkan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan menaikkan cukai 1% daripada 5% kepada 6%.
tiba-tiba baru-baru ini syarikat-syarikat telco ini telah pun mengenakan cukai perkhidmatan itu ke atas pengguna, ke atas pengguna. Kalau sebelum ini mereka katakan mereka serap dalam kos operasi mereka, mereka tak ambil lah, mereka kata sikit sangat. Jadi atas alasan kerana mungkin beban kos pengurusan yang agak tinggi, mereka katakan bahawa mereka kena pindahkan perkara itu kepada kepada apa nama pengguna. Jadi kerajaan macam terkejut, Perdana Menteri sendiri terkejut, padahal Perdana Menteri sendiri yang mengumumkan kenaikan tersebut. Saya nak sebut di sini bahawa dalam hal ini isunya bukan salah syarikat telco. Syarikat telco sebenarnya dia ejen pengutip cukai perkhidmatan. Walaupun ada perkara lain yang saya tidak bersetuju dengan syarikat telco dari segi apa yang telah dibangkitkan oleh Kuala Kedah semalam, tetapi dalam konteks cukai perkhidmatan ini, syarikat telco ini hanya menjadi ejen bagi pihak kerajaan untuk mengutip cukai daripada pengguna. Jadi yang mengenakan cukai ini ialah kerajaan. Apa yang saya nak bangkitkan pertama sekali ialah penangguhan yang dikatakan, yang diumumkan oleh Menteri Penerangan, bahawa penangguhan terhadap cukai tersebut ke atas pengguna itu sampai bila? Syarikat terus membayar, saya percaya mungkin syarikat terus membayar pada kerajaan, tetapi sampai bila syarikat ini boleh tahan untuk mereka tak pindahkan kepada pengguna? Itu satu. Yang keduanya ialah cukai perkhidmatan ini. Saya fahamlah Tan Sri, itu saya nak tanya kepada pihak kementerian, kepada menteri. Cukai perkhidmatan, kita masuk kedai KFC, McDonald ataupun kedai restoran besar-besar, dia cukai perkhidmatan 6%. Kita makan, okey, RM30, 6%. Jadi kita pun bayarlah cukai sebab kita telah pun menggunakan perkhidmatan. Perkhidmatan tu dah masuk dalam perut kita. Makanan yang kita makan disediakan dah masuk dalam perut kita. Okeylah, kita bayarlah cukai. Macam tu juga dalam konteks telefon Muda Ali kita postpaid, maknanya cukup bulan bil sampai, kita dah guna. Yang ni telefon kad prepaid ni kita belum guna, dia dah banyak cukai. Dia dah sebab cukai lah. Jadi bagi saya bahawa sangat bertentangan lah prinsip cukai perkhidmatan, iaitu saya faham bahawa cukai perkhidmatan ialah cukai, bayar cukai kepada perkhidmatan yang kita guna. Sedangkan prepaid ini cukai dikenakan ke atas kita yang mana perkhidmatan itu belum kita guna. Kita sudah melabur kepada mereka. Jadi saya katakan bahawa ini suatu yang tidak wajar untuk dikenakan ke atas masyarakat, khususnya para pengguna. Dan saya minta bahawa khususnya untuk telefon prepaid ini supaya tidak dikenakan apa-apa cukai. Kerana pertama sekali, kebanyakan mereka adalah pelajar-pelajar ataupun mahasiswa, golongan-golongan muda yang tidak punya pendapatan yang mencukupi. Sebab itu saya minta supaya tidak dikenakan cukai. Dan yang kedua akhir, Tan Sri, berapakah kehilangan duty import daripada barang-barang mewah yang telah pun disebut dalam belanjawan dulu, iaitu penghapusan duty import ini? Kerana saya agak keliru dan rakan-rakan juga agak keliru bila sebelum ini Menteri MITI mengatakan bahawa hampir satu bilion. Kemarin Menteri Keuangan kedua mengatakan dalam lingkungan 300 juta. Jadi mana yang satu kehilangan duty import ini? Dan saya kira bahawa ini menunjukkan bahawa kita telah kehilangan satu sumber pendapatan, sebab ini bukan barangan yang diguna pakai oleh orang-orang kebanyakan, tapi ini orang-orang yang sudah tentu yang hidup mewah dan sebagainya, yang mampu untuk menggunakan barang-barang yang seperti ini. Akhir sekali, Tan Sri, iaitu berkaitan dengan, saya nak dapatkan penjelasan daripada pihak kerajaan berkaitan dengan isu cincin 24 juta ni. Isu cincin 24 juta. Sebab pihak-pihak custom sudah pun memperakui bahawa cincin itu memang masuk, dan menteri daripada Padang Rengai, menteri di Jabatan Perdana Menteri, jawab bahawa cincin itu masuk dan keluar balik. Dan dia keluar balik. Saya pun tak tahu macam mana masuk, adakah macam pakai tikar terbang gamak piramdi zam-zam ala kazam lah. Tapi dia masuk, custom dapat tahu. Isunya ialah dia masuk untuk mendapat pengecualian cukai. Dia memohon untuk dikecualikan cukai ke atas dia. Saya tidak melihat bahawa disebut bahawa dibawa masuk itu untuk tujuan pameran.
daripada apa nama dokumen kastam itu yang kita lihat tidak pun menyebut bahawa asas alasan untuk dikecualikan cukai kerana dibawa masuk untuk tujuan pameran. Tak ada. Dibawa masuk itu ada nama pembawa masuk itu, maknanya nama apa nama empunya apa nama untuk siapa. Jadi saya lihat bahawa seolah-olah di sini bahawa isu itu keluar balik, isu itu cincin itu keluar balik apabila timbul kekecohan yang berlaku. Jadi saya melihat bahawa di sini seolah-olah kerajaan telah kehilangan cukai. Apa kriteria? Saya nak katakan apakah kriteria pengecualian cukai itu yang kita boleh berikan kepada barang apa nama permata yang sebegini rupa. Apa kriteria dia? Adakah kerana nak buat pameran? Okey. Adakah dia maklumkan kepada pihak kerajaan, kepada pihak kastam bahawa pameran di mana sebelum mereka, masa mereka nak memohon tu? Sepatutnya bagi saya begitulah. Dia nak mohon kerana tujuan pameran, bila, di mana, siapa yang nak tengok, adakah apa nama guru kemah daripada kawasan Pokok Senar nak tengok cincin 4 juta ni kok ada isi borang i apa? Ikasih ke? Ikasih untuk nak beli cincin 24 juta lah. Kok macam tu? Kita nak tahulah siapa yang di mana majlis itu diadakan. Sebab hari ini timbul apa nama berbagai-bagai andaian yang apa nama yang saya kira bahawa perlu kepada satu penjelasan daripada pihak kerajaan untuk memastikan supaya perkara-perkara yang menyebabkan kehilangan kepada hasil pendapatan negara kita ini apa nama untuk kepentingan-kepentingan golongan-golongan yang apa nama mempunyai kehidupan yang mewah ini, saya kira bahawa adalah tidak adil lah kepada golongan-golongan yang miskin melarat yang ada di kampung-kampung. Sekian, terima kasih. Kepung.